Puan tak lupa juga kepada Tuan Pengarah Penjara Negeri Perlis yang bersama-sama tadi. Sesuai tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat yang dihormati sekalian, pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniah kepada jawatankuasa JKK Kampung Belukat Lengah kerana malam ni Abang Dom dan rakan-rakannya lah, kerana pada malam ni telah berjaya mengadakan satu program yang cukup meriah selepas satu program sambutan tahun baru yang telah diadakan di tapak ini. Baca paper. Oh. Nak tahu berita paper hari ni? Nak tahu? Oh, nak tahu, nak tahu. Ini kes bukan apa. Bila time perayaan je, ada je lah masalah. Ada je berlaku kemalangan ni. Kemalangan jalan raya. Seorang pemuda telah merempuh sebuah gerai limau mandarin. Dengan motosikalnya hingga terputus. Terputus? Terputus apa bang? Terputus apa? Slipper dia. Oh, slipper. Buat suspek lah bang ni. Hei, budak ni. Dah tahu orang meniaga kat situ, kat air lebok motor laju-laju tu buat apa ya? Yalah bang. Oi, lah ni budak-budak. Bukan reti nak hormat orang. Kalau bawa motor, meneru berdesuk. Puh, lagu dia inci nak kena cek ni bang. Oh, ni Acik marah ni. Marah. Marah apa siapa? Terkejut.